Yuk masuk, masuk, masuk. Kok jauh lagi? Baik, sebentar ke sini, baru duduk. Oke. Pas duduk, anak datang, duduk ke sana. Dan? Eh, beg tu kena letak kat meja kan? Tak. Ha. Berat ke? Berat, okey lah. Bila kertas ni pun okey kak. Kertas pun okey. Tak faham, tak faham. Tak faham, tak faham. Ada buku? File ke ada? Siap-siap sama orang file. Okey kak? Itu dia cakap boleh show. Okey, lepas tu, mana sikit? Mana sikit ni? Ayuh ke sini, Eugene. Ya, ke sini. You nampak ke yang H1 ni? Eh, nampak ke H1 tu? Kena sembunyi. Ha. Ha, sembunyikan sikit. Akan cakap dulu. Ya. Saya cakap, where's your mommy? Ya, dan buat air. Datang lah dulu. Datang baik. Lepas tu, jom. Lepas tu, dia masuk dulu. Dia ikut sini tau. Ha, sini? Ha. Pertama, dia letak atas je. Ha, senang. Ha, you memang pernah tau. You kan ni, you dah 30 tahun macam ni ke? Haa, you masuk dulu, okay, you duduk sana. Lepas tu, lepas itu dulu, you tanya, where's your mom? Lepas tu, oh, you reply. Yeah, you reply. Itu dah. Itu dekat luar. Where's your mom? So kau gila eh. Masuk saja.